Tumpuan berita, Kerajaan Sarawak telah mewujudkan beberapa pusat pemberian vaksin industri PPVAN sebagai langkah untuk mengekang penularan jangkitan COVID-19 di tempat kerja. Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg berkata, terdapat lebih 30 kluster telah dikesan di tempat kerja yang melibatkan kira-kira 1,700 kes setakat pada penghujung Mei 2021. Katanya setakat ini 4 PPVAN telah diwujudkan iaitu di Samalaju dan Kidurong di Bintulu, di Samajaya, Kuching dan terbaru di Sibu. We want to adhere to this. We have more than 30 clusters from both cases. That involves about 1,700 cases. And this 1,000 cases, the workers go back to their home and they create another cluster affecting orang kampung. So because of that, kita nak kasih vaccination to all people at the workplace in order to protect the new cluster. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mengadakan lawatan ke PPVAN College University Teknologi Sarawak UCTS pada Rabu. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mengadakan lawatan ke PPVAN College University Teknologi Sarawak UCTS pada Rabu. Menurut Ketua Menteri, terdapat kira-kira 13,000 pekerja swasta dalam pelbagai sektor di Sibu yang akan menjalani vaksinasi di PPVAN UCTS. Tadi saya telah menunjukkan kepada dalam tahun 2020, ada 13,000 pekerja di beberapa syarikat, masuklah syarikat yang banyak, syarikat yang mengasaskan kepada industri kayu dan juga plantation yang ada di sini. Dan mereka telah bekerjasama dengan pihak swasta, asalnya pihak swasta yang bekerjasama dengan CPM untuk menumbuhkan pusat pemberian vaksin pas untuk para pekerja kita di kampus. Jelas Dato' Patinggi Abang Zuhari lagi, setakat 29 Jun 2021, sebanyak 149,743 atau 64.4% penduduk di Sibu telah menerima sekurang-kurangnya dos pertama vaksin COVID-19.